Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu kembali dalam MG Flash 21 Julai bersama saya Nur Aini Johari. Berita utama. Ahli Parlimen pembangkang mendedahkan mendapat mendapat jemputan kerajaan untuk menghadiri sidang khas penjelasan isu tuntutan waris Kesultanan Sulu. Ahli Parlimen Kulai Tiony Ching berkata sesi secara tertutup itu diadakan di sebuah hotel malam ini. Semalam saya percaya semua ahli parlimen ataupun semua ahli parlimen pembangkang di blok pembangkang dan blok bebas telah menerima satu surat cinta uh, daripada uh, menteri di jabatan perdana menteri. Saya pohon maaf, saya tak boleh tunjuk surat tersebut, Dan saya tak boleh buat salinan dan kongsi surat tersebut kepada rakan-rakan wartawan kerana surat tu dia ada satu cop uh, rahsia. Dia ada satu cop rahsia. Tapi Uh, surat tu adalah satu jemputan Adalah satu surat jemputan uh, Bagaimana satu surat jemputan boleh menjadi rahsia itu Saya perlu menteri untuk menjelaskan kepada kami Tapi surat jemputan itu menyatakan bahawa Satu sesi talimat tertutup Akan diadakan pada malam ni Pada 8.30 malam Di uh, uh, Hotel Sri Pacific uh, Untuklah tiga orang menteri untuk menjelaskan atau memberi talimat tentanglah isu tuntutan PH yang mendakwa sebagai waris Kesultanan Sulu Beliau berkata demikian dalam sidang media di Parlimen hari ini. Tambahan izin dalam pertemuan itu, tiga menteri iaitu Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Hal Ehwal Undang-Undang, Datuk Seri Wan Junadi Tuanku Jaafar, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Muhammad dan Menteri Luar Datuk Seri Saifuddin Abdullah akan memberi taklimat berhubung isu itu. Selain itu, satu sesi soal jawab turut diadakan. Dua pegawai kanan Majlis Amanah Rakyat Emara berhadapan dengan lima tuduhan didakwa menggunakan jawatan untuk meluluskan pembayaran elawan memangku. Tertuduh Rizal Abdul Ghani 44 dan Nur Irwan Marmin bagaimanapun mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Suzana Husin hari ini. Riza yang tidak diwakili peguam didakwa atas lima pertuduhan melakukan kesalahan itu di tingkat 20 Menara Mara, Jalan Tunku, Abdul Rahman sejak 17 September 2021 hingga 31 Januari 2022. Dia sebagai seorang penjawat awam dituduh menggunakan kepentingan jawatannya sebagai pengarah kewangan korporat kumpulan Mara Corporation Berhad untuk mendapatkan suapan dengan meluluskan internal memo Mara Corporation. Rizal didakwa menerima lima bayaran berasingan berjumlah RM30,375 pada 15 September 2021 dan seterusnya sebanyak RM2,625 pada setiap bulan bermula Oktober, November, Disember tahun sama serta Januari 2022. Hakim kemudian mengarahkan Rizal membayar jaminan RM40,000 serta menyerahkan pasport selain mengarahkannya melaporkan diri di balai polis. Sementara itu, seorang lagi tertuduh Nur Irwan juga mengaku tidak bersalah atas lima pertuduhan berasingan selepas menyalahgunakan kuasanya sebagai penjawat awam. Kedua-dua tertuduh didakwa mengikut Seksyen 23-1 Akta Suranjaya Pecahan Rasuah Malaysia 2009. Mahkamah menetapkan 23 Ogos depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Seorang wanita dihadapkan ke Mahkamah Majistrik Batu Pahat hari ini atas pertuduhan membunuh anak perempuannya berusia 11 tahun Kamis lalu. Tertuduh Simbaka Kavali 34 hanya menganggut tanda faham sejurus pertuduhan dikemukakan terhadapnya di hadapan Majistrik Nora Sidah Irahman. Bagaimanapun tiada sebarang pengakuan direkodkan kerana kes terbabit di bawah bidang kuasa mahkamah tinggi mengikut pertuduhan Simba Kavali didakwa menyebabkan kematian anaknya N. Mahalachmi dalam kejadian jam 4.55 petang di rumahnya di Taman Bukit Tropika Yompeng pada 14 Julai lalu. Dia didakwa melakukan pembunuhan itu mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang jika disabitkan kesalahan boleh dikenakan hukuman mati mandatori. Magistrik kemudian menetapkan 13 September depan untuk sebutan semula kes berkenaan sementara hasil bedah siasat dan laporan kimia. Prosiding pendakwaan dikenalikan Timbalan Pendakwa Raya Nur Izzati Rozman manakala tertuduh belum diwakili peguam bela. Terdahulu Simbaka Vali yang memakai baju T berwarna merah dan berseluar hitam bercorak bunga kelihatan sunggul diringi anggota polis baik tiba di pekarangan mahkamah pada jam 8.30 pagi tadi. Sepasang kekasih diberkas bersama 144 ketulan mampat ganja yang cuba diseludup masuk dari Thailand yang bernilai 750,000 ringgit di sebuah rumah di Taman Impian di Mukim Mertajam pada 16 Julai lalu. Ketua Polis Perlis Dato' Surina Sa'ad berkata kedua-dua suspek merupakan warga Indonesia yang mana suspek lelaki berusia 41 tahun manakala kekasihnya 37 tahun ditahan pada jam 9 malam. yang di taman di Hasil tersebut sebanyak lebih kurang di kawasan tersebut. Beliau berkata demikian dalam sidang media di ibu pejabat polis daerah Seberang Perai Tengah hari ini tambah Datuk Surina siasatan mendapati kesemua ganja itu dibawa oleh transporter menggunakan van persendirian sebelum diserahkan kepada pasangan kekasih itu. Ketika pemeriksaan dilakukan, kesemua ketulan mampat ganja itu disembunyikan di dalam 12 kotak polistrin yang mana setiap satu kotak mengandungi 24 ketulan sebelum dihantar ke rumah sewa suspek. Dalam serbuan itu juga, polis turut merampas sebuah motosikal bernilai RM2,800. Difahamkan kesemua ganja yang dirampas itu adalah untuk pasaran lembah kelang dan pihak polis percaya Pulau Pinang kini dijadikan lokasi untuk transit dadah terbabit. Sesuai itu, kedua-dua suspek diremas selama tujuh hari sehingga 23 Julai dan kes disiasat mengikut Session 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Seterusnya, 25 penumpang dan pemandu berdepan detik cemas apabila bas ekspres dua tingkat yang dinaiki mereka terbabas sebelum terbalik di Lebuh Raya Damansara menuju ke Bangsar tengah malam tadi. Kesemua bagaimanapun hanya melami cedera ringan dan dihantar ke Hospital Kuala Lumpur bagi menjalani pemeriksaan. Jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Kuala Lumpur berkata bas ekspres berkenaan dalam perjalanan dari Ipoh Katanya pihak bomba menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian itu 12.17 minit tengah malam sebelum mengerahkan 18 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Hantuah dan Sentul ke lokasi kejadian. Bomba terpaksa memecahkan tingkap hadapan bas untuk mengeluarkan kesemua mangsa. Bas terbabit kemudiannya dialihkan oleh pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar hari ini berkenan berangkat melawat tapak projek sistem transit rapid RTS Link di Terminal Woodlands North Singapura. Baginda dan delegasi disambut Menteri Pengangkutan Singapura S. Iswaran. Baginda tiba di Republik itu pagi semalam bagi lawatan rasmi di atas jemputan Perdana Menteri Dato Lee Sing Long. RTS Link adalah sistem transit aliran ringan pertama dibina di Johor Bahru bukan sahaja memberikan manfaat dari segi sosioekonomi malah bakal mengubah landscape pengangkutan awam di Johor. Ia merangkumi laluan sepanjang 4 km menghubungkan Terminal Bukit Canggar di Johor Bahru dan Woodland North di Singapura. RTS Link dijangka beroperasi penghujung 2026. Pengangkutan rel ini juga dapat mengurangkan kadar kesesakan di Tambak Johor sehingga 35% dan mampu menampung sehingga seramai 10,000 penumpang setiap jam melalui stesen di Bukit Canggar dan Woodlands. Bagian kerja infrastruktur Malaysia termasuk stesen kereta api, depo dan 2.7 km jejambat darat dan laut dikenalikan oleh MRT Corp. Sekian dahulu MG Flash buat masa ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari masa ke semasa hanya di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Twitter, Instagram dan juga YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.